Next, keluarkan air kencing. Itulah. Mana yang semak-semak ni, boleh lah bawa keluar terus kan. Ni je lah saya pasang kipas eksternal kat belah depan ni. So okay, next kita buka mounting. Buka, tunggukan. Okay, gearbox dah buka. Lagi jumpa jangan lah. Tengah sangkut. Haha. Bearing. Empat pun salah. Tak ni dulu. Oh. Baik, saya dah beli top set untuk enjin ni. So dia datang sekali dengan valve seal.